Oh, Maim ni kerja ni. Maim! Maim buat apa? Ha? Maim main tali ni buat apa? Ha? Kakak punya tali ni. Maim-main ni buat apa? Aduh, nanti. Ha ni. Main ni. Semalam dah tisu. Main tarik ni eh? Ha? Apa mak ini? Mak habis dia main tali ni, mak. Mak. Tadi kakak ni. Tengok ha. Apa jadi macam ni, Mak E? Mak E! Aduh, kau ni... Macam mana nak buat ni? Abu! Abu main dengan Mak E sekali ke? Ha? Abu main tali ni eh? Abu main tali ni? Ha? Tak? Siapa yang main tali ni? Siapa lagi kau lah? Mak E, Mak E, Mak E ni aduh. Kenapalah Mak E? Ni nak kena. Hai, Baba ingat tadi kau tarik karpet ni. Aduh, Mak E, Mak E. Aku lambung-lambung juga engkau ni, Mak E. Ha, nak kena lambung eh? Hei. Uci. Apa dah jadi anak anak Uci ni? Anak didik Uci. Anak didik Uci ni tak boleh pakai ah. Baba baba suruh atuk minta apa eh? Hey, Mak E, Mak E. Aduh. Nanti bersimpul ni. Kena gulung balik ni. Amsal. Ha? Hey. Apa? Ha? Kenapa ni? Budak hidung pink ni kenapa? Ha? Macam mana Baba nak? Iyak dia ni. Iyak dia ni. Iyak dia ni. Hei. Muka selamba seposen aja. Ha? Eh, nak pergi mana tu?